Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya hari ini host anda Aisyah dalam rancangan Kelate Tul KL. Pada hari ini kita akan menukarkan bahasa Kelantan ke bahasa standard. Perkataan yang pertama ialah Nungging Nyo. Dalam bahasa Kelantan, Nungging Nyo bermaksud jatuh tergolek. Contoh ayat bagi Nungging Nyo ialah Ibu Nungging Nyo apabila tersepak batu ketika berjalan di taman. Terbakar perut. Terbakar perut dalam bahasa Kelantan bermaksud marah. Contoh ayat bagi terbakar perut ialah Aaron Aziz terbakar perut apabila pihak media mengkhabarkan berita yang tidak benar mengenai dirinya. Semak jetak. Dalam bahasa Kelantan, semak jetak bermaksud handsome. Contoh ayat bagi semak jetak ialah Adi Putra menjadi kegilaan ramai wanita oleh kerana wajahnya semak jetak. Ini sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Kami akan kembali dengan lebih banyak perkataan dalam bahasa Kelantan dalam rancangan Kelate to KL hanya di Kelantan Creative TV. Assalamualaikum, salam sayang, bye!